In this video we're going to discuss the answer to your D test question. So there are four questions for your diagnostic test. Question number 1. 1A. Figure 1A shows the structure of a carbohydrate found in many food products such as cereal. So for this question, dia berkenaan dengan topic chapter 1, macromolecules carbohydrate. So, there are five macromolecules that you have to be able to describe water, carbohydrate, protein, lipid, and nucleic acid. So, for this question, it refers to subtopic carbohydrate for chapter 1. So, first, when you look at the diagram, so this diagram refers to carbohydrate. So, you have to remember in subtopic carbohydrate, there are three classes of carbohydrate yang awak kena boleh ingat dia punya structure. So the class of carbohydrate you see in this diagram is for disaccharide. Kenapa disaccharide? Because we ada two molecules of monosaccharide. Monosaccharide sebelah kiri dan juga monosaccharide sebelah kanan. But both of these monosaccharide sudah bonded together. Kita nampak ada bonds that link the two monosaccharide together. Okay, so kalau pasal disaccharide, the second class of carbohydrate, ada satu sahaja disaccharide yang awak kena boleh able to identify, which is maltose. So obviously, kalau soalan ini merujuk kepada disaccharide, maksudnya tak ada benda lain dah, mesti maltose. Soalan tak boleh bagi example lain yang tak ada dalam awak punya syllabus, awak punya curriculum spec. Okay, so Figure 1A refers to disaccharide name maltose. So the first question name the carbohydrate. So kalau soalan kata name sila bagi example of the molecules. So in figure 1A nama molekul ini adalah maltose. So the first answer is maltose. Second, the diagram menunjukkan maltose. So maltose is an example of a disaccharide. So the class of carbohydrate in this diagram merujuk kepada disaccharide. Remember, make sure your spelling is correct. Kalau spelling salah, jawapan pun tidak akan diterima. Describe the process of formation of the molecules in figure 1A. So, for chapter 1, awak bukan sahaja kena boleh lukis molekul yang terlibat dalam proses formation ataupun breakdown. So, you must also be able to describe the process formation or breakdown dalam bentuk ayat. So, in this case, the question wants you to describe the process of formation of maltose, which is an example for class disaccharide. Okay. So, first answer for this question, you must mention the name of the reaction, the chemical reaction involved. So, ingat asalkan formation, nama chemical reaction mestilah condensation. So, in general, awak boleh assume kalau reaction itu formation, membentuk, especially to form bonds, mesti melibatkan proses condensation. Ataupun dalam kata lain condensation juga bermaksud dehydration. Condensation merujuk kepada removal of water molecules in order to form bonds. So itu the first mark. Name the chemical reaction involved in the formation. Second, bagi tahu apakah monomer yang terlibat ataupun the reactants involved in the formation reaction. So in this case, awak tengok setiap satu molekul yang terlibat dalam formation of the disaccharide. So awak kena state dua reaktan ini yang digunakan untuk form the disaccharide. So gambar ini produk. So awak kena state individual molekul ini sebelum dia melekat. So in this case, in terms of monosaccharide ataupun monomer for carbohydrate ada satu jawab belajar which is glucose. Cuma glucose ada dua jenis sama ada sama ada alpha glucose ataupun beta glucose. Tetapi untuk formation of maltose dia hanya melibatkan alpha glucose sahaja. To identify whether the molecule is alpha or beta glucose kena tengok carbon number one. So in this case, the hydroxyl group for carbon number 1 is at the bottom of the structure, berada di bawah. So kalau di bawah, dia adalah alpha glucose. So the second answer for this question, you have to mention maltose is formed from two molecules of alpha glucose. So itu adalah jawapan nombor 2. Jawapan nombor 3 pula, awak boleh bagi tahu nama bond yang akan terbentuk apabila two molecules of alpha glucose combine together in the formation reaction. So in this case, the name of the bond is alpha dash one comma four glycosidic bond. So kenapa alpha? Because the bond is formed between two molecules of alpha glucose. And then dash, after symbol alpha, kalau nak write something selepasnya, kena letak dash dahulu. Sama juga macam tadi, alpha dan beta glucose, alpha kena letak dash baru boleh tulis glucose. Beta letak dash baru boleh tulis glucose. So, lepas simbol alpha or beta mesti dash baru kita write something else. Okay, so alpha dash Because it involve alpha glucose. One. Maksudnya, the bond is between carbon number one. And then, carbon number four of the next alpha glucose. So, that's why alpha one four. So, the name of the bond yang sebenarnya adalah glycosidic bond. Tapi alpha 1, 4 tu wajib ditulis sebab dia satu package. So, kalau awak jawab di sini, glycosidic bond saja tak ada markah. Ataupun awak tak letak dash pun tak ada markah Tak ada koma pun tak ada markah Kena letak semua ini Sebab ini adalah nama So satu perkataan pun Satu simbol pun tak boleh tertinggal Kalau tak, tak dapat markah So next question 1B Figure 1B shows the structure of a dipeptide So dalam 5 makromolekul yang awak belajar in chapter 1 Dipeptide refer to the macromolecules protein. Okay. So, peptide berkaitan dengan protein. So, kalau protein dia punya monomer mestilah amino acid. So, B1 identify the basic unit of the dipeptide. Perkataan basic unit sama maksud dengan monomer. Okay. So, basic unit, same meaning as monomer. So, the monomer or basic unit for a dipeptide adalah amino acid. Satu molekul amino acid. Apabila amino acid combine with another amino acid, it will become a dipeptide or a dimer. So, dipeptide is a type of dimer for molecule protein. So, question number one, jawapan dia adalah amino acid. Sebab amino acid adalah sejenis monomer. Monomer pula can be also referred to as basic unit. Next question, what are the functional group found in the molecule? So, special for protein or amino acid, awak kena boleh identify dia punya functional group. Functional group refers to chemical group that will involve in bond formation, or generally generally chemical reaction. So, for amino acid, there are two functional groups. Main functional groups that will involve in the formation of the bonds, known as peptide bond. So, dalam gambar raja ini dipeptide. So, this is the... that died bond. So macam saya kata tadi, functional group are groups that will be involved in bond formation. So in this case, kalau tengok gambar ni, ada N. So kalau N, itu adalah amino group. And then we can see ada CO. So CO, mestilah ada dia punya OH. So ini The second half merujuk kepada carboxyl group. So the answer for this question is amino group and carboxyl group. Bukannya carboxylic group. Nama group ini COOH so ini adalah carboxyl group. So ini pula NH2 adalah amino group. So another group di dalam structure of amino acid adalah ni, R. So this is R group. Tetapi yang kita nampak R group ini tidak terlibat dalam formation of peptide bond. Maksudnya, R group is not considered as part of the functional groups. So, hati-hati sikit. So, R group ni function as a side chain. So, untuk side chain of amino acid, side chain hanya penting untuk determine the groups of amino acid. Itu yang penting untuk R group ataupun side chain untuk tentukan apakah groups of amino acid tersebut. So kalau dia tanya groups of amino acid, baru kamu jawab in terms of dia punya R group ataupun side chain iaitu ada empat jenis sama ada polar, non-polar, basic ataupun acidic. Itu groups of amino acid bukan functional groups. So functional groups di dalam amino acid cuma ada carboxyl group ataupun amino group. Next question, illustrate the formation of the dipeptide in figure 1B. So, kalau soalan kata formation, dia merujuk kepada chemical reaction. So kalau chemical reaction ada tiga benda utama yang awak kena lukis. So kalau formation maksudnya dia merujuk kepada chemical reaction. So kalau chemical reaction ada beberapa komponen yang penting awak kena lukis baru kita akan bagi markah. First kena lukis apakah molekul yang combine with another molecule. So biasanya ada dua reactants yang awak kena lukis dan letak simbol tambah to show that these are the two molecules that will combine and then kena tunjuk anak panah dan anak panah ni kita kena label dengan the type of chemical reaction that is currently occurring so formation chemical reaction dia adalah condensation so kena label atas anak panah ni adalah condensation And then next, kena lukis products after the chemical reaction has completed. Sama juga, usually there are two products for condensation reaction. So for this question, soalan tanya formation of the dipeptide in the figure. So produk yang pertama ni, kamu perlu salin sahaja structure yang macam dalam gambar ni. Salin exactly sama. Jangan tertinggal satu huruf pun termasuk R1 and R2 Sebab soalan kata based on the figure So jangan based on apa-apa structure yang awak hafal based on the figure yang kita tunjuk dekat dalam gambar ni And then kalau condensation reaction ingat condensation adalah a type of dehydration reaction So kalau dehydrate water is lost So maksudnya in the products Mesti ada water molecules yang lost So kena letak water molecule So itu yang pertama Yang kedua Kita kena label semua molecule yang awak dah lukis ini Label di bawah ni Kalau tak ada label, markah pun tak adalah. So, ni adalah answer scheme for question 1b3 formation reaction tadi so first dalam answer scheme kata correct structure for all the molecules and then circle the components of water being removed maksudnya untuk dapatkan markah yang pertama awak kena lukis structure semua molekul ini betul termasuklah r1 dan juga r2 kalau kamu label ni sebagai R dan juga R, sepatutnya awak tak dapat markah. Sebab R1 dengan R2 ada di dalam soalan. Kalau kamu tak letak 1 dengan 2, maksudnya kamu lukis molekul lain yang tak ada dalam soalan. So, maksudnya kamu tidak menjawab soalan. So, itu dimasukkan dengan structure. Okay. And then, mesti label OH dan H ini untuk menunjukkan di mana datangnya water molecule yang awak akan lukis dekat bahagian produk. So first, second, label condensation reaction di atas anak panah tadi. So itu markah yang kedua. Ketiga, labeling of each of the molecules. So, labeling of each of the molecules merujuk kepada nama molekul yang awak dah lukis. So, ada amino acid, amino acid, and then dipeptide and then water